Countdown. Tahniah. Siaran langsung ini dibawakan khas kepada anda oleh Akademi YouTuber Malaysia. Sebuah inisiatif EDD Malaysia dan Kelab Guru Malaysia. Tumpukan perhatian anda. Siaran langsung akan bermula sebentar lagi. Link sijil akan diberikan di hujung siaran ini. Pastikan diisi dalam tempoh yang ditetapkan. Terima kasih. Hai, selamat malam. Saya ucapkan kepada semua penonton yang menonton Pusat Tuition IU Mata Pelajaran Sains pada malam ini. Tahniah dan terima kasih kerana setia bersama kami. Saya Cikgu Chong adalah moderator anda pada malam ini. Siapakah presenter pada malam ini? Ya, kita bawakan dari Selatan, JDT, Johor Darul Takzim. Bersama kita adalah presenter Cikgu Ong, control host Cikgu Chan dan pemerhati Cikgu Hasifah dan tak lain dan tak bukan Cikgu Hani. Kami akan menemani anda bersiaran selama satu jam dalam kelas sains malam ini. Sebelum kita mulakan kelas, saya ingin memberikan sedikit peringatan. Pertama sekali, sila gunakan gambar profil yang persesuaian dan tutur bahasa yang sopan di ruangan chat ini. Sila onkan kamera dan mic jika anda terpilih untuk naik ke ruang studio bersama presenter. Sila tumpukan perhatian kepada pelajaran hari ini dan hanya menggunakan ruang chat untuk menjawab soalan atau bertanya kepada presenter. Pada akhir siaran ini, link e-sijil akan diberikan. Isikan sijil hanya dari pukul 9 hingga 9.30 malam sahaja. Ya, ingat ya murid-murid semua, hanya dari pukul 9 hingga 9.30. Jangan lebih awal dan jangan lebih lewat. Ya, kerana anda hanya ada 30 minit sahaja untuk mengisi maklumat anda. Pastikan nama dan email yang anda beri adalah betul kerana tiada pembetulan akan dilayan. Sijil akan diterima dalam masa satu jam selepas dihantar. Ini ialah pembaharuannya. Anda akan terima sijil dalam masa satu jam selepas email dihantar. Okey, jadi link e-sijil peserta hanya boleh diakses ya. Ingin saya ingati di sini, ingatkan. Hanya boleh diakses dengan menggunakan email e-didik sahaja. Peserta atau pelajar digalakkan atau memiliki atau memohon email e-didik mulai sekarang jika anda belum ada email e-didik dan jika ingin mendapatkan sijil penyertaan untuk kelas tuition IU. Jadi Cikgu Chan, bolehkah Cikgu Chan letakkan link permohonan e-sijil untuk budak-budak yang belum ada lagi alamat email e-didik? Okey. Ya, sari anda murid-murid boleh lihat ya di komen, di ruang chat, link email telah diletak permohonan untuk email e-didik. Okey, so sekarang saya sedikit profil tentang Cikgu Ong. Cikgu Ong Hui Fen mempunyai 17 tahun pengalaman mengajar. Beliau pernah bertugas di Sabah, Kedah dan juga Johor. Kini bertugas di SMK Taman Mutiara Rini 2, Skudai, Johor Bahru. Jadi tanpa membuang masa, sukacitanya saya mempersilakan Cikgu Ong untuk memulakan kelas sains pada hari ini berkaitan tajuk pembiakan siri 3. Dipersilakan Cikgu Ong. Okey, selamat sejahtera kepada semua penonton pada malam ini dan Cikgu harap anda dapat bersama saya selama satu jam lagi tajuk pembiakan siri ke 3. Okey, so kita akan lihat tajuknya hari ini adalah pembiakan iaitu kita haid, persenyawaan dan kehamilan. Macam mana kita dapat baby? Okey. So sebelum tu kita lihat sekejap objektif pembelajaran pada hari ini. So yang pertama, kita berkomunikasi mengenai kita haid. So kita haid ada empat fasa dan menghubungkaitkan waktu subur kita haid dengan proses persenyawaan. Dan yang ketiga, berkomunikasi mengenai proses persenyawaan dan penempelan embrio dan seterusnya kepada fetus sehingga kelahiran. Okey. So cuba lihat dulu. Apakah ini? Apa ini? Siapa yang guna? Untuk apa? Saya rasa yang penonton wanita dah tahulah. Okey. So benda ni memang ada di shopping center dan kita gunakan pada waktu haid.
So, apakah itu haid? So, haid ialah pengeluaran darah. So, biasanya kalau perempuan datang haid kan, dia cuma tahu darah tu keluar dari bahagian bawah badan dia. So, melalui bahagian mana? Servis dan juga faraj seseorang wanita. Okay, sekiranya anda mengikuti kelas Cikgu Amal pada yang sebelum ini, so saya rasa anda dah tahu, okay, ataupun saya ingatkan, tempat, inilah tempatnya servis dan juga faraj dalam sistem pembiakan wanita. Okay. Dalam kita haid, saya mulakan dengan kita haid. So kita haid, ikut sini, kita ada empat fasa. Okay. Satu, dua, tiga, empat. Berapa lama satu kita haid? So, satu kita haid yang normal 28 hari. Okay, 28 hari. So, cuba lihat kalender ni. Katakan Cikgu Ong, Cikgu Ong datang haid pada 3 hari bulan. So, 3 hari bulan ni adalah hari pertama haid. Mula darah tu haid, okey, hari pertama. So, 4 hari bulan hari kedua, 5 hari bulan hari ketiga. So, kita bilang 1 2 3 4 5 sehinggalah 28. Okey. So akan sampai 30 hari bulan. So ini adalah kitaran dia. 28 hari bulan, 28 hari. Okey, berarti pada 31 hari dia akan mula kita haid yang the next cycle. Okey. So setakat ni okey kan? Cikgu rasa okey. So mungkin ada persoalan? Kalau ada soalan, tolong typekan di ruangan chat. Ya. Yes. Okay, silakan bertanya jika ada apa-apa soalan. Okay, kalau saya tidak, teruskan mulakan, ya. Yes, saya akan mulakan dengan fasa pertama. So, fasa pertama berlaku pada hari pertama. 1, 2, 3, 4, 5. 5 hari. Di mana haid itu datang. Yang kita kena pakai tuala wanita. Yang gambar yang tadi saya tunjukkan. So, fasa ini namakan sebagai fasa haid. Dan dalam fasa haid, apakah yang berlaku dalam uterus, dalam sistem pembiakan perempuan? Okay. So di sini nampak tak? Kan ada satu kan yang garisan merah hitam ni. So yang ini adalah lapisan uterus. Lapisan uterus. Jadi yang saya rasa budak ni, kamu dah masuk akhir balik kan? So dah datang haid kan? Yang kamu nampak tu cuma darah. Tahukah kamu yang darah itu sebenarnya adalah lapisan dinding uterus? Darah, memang nampak darah, dan juga ovum yang tidak tersenyawa disingkirkan. Nanti kita lihat kenapa dia tidak tersenyawa. Also in English, saya bagi sedikit dah. The lining of the uterine wall, blood and unfertilized ovum are discharged. Okay, ini yang fasa pertama. Seterusnya, fasa yang kedua. Sambung. Tadi 5 hari kan? Sekarang hari yang ke-6, hari yang ke-6 sampai hari yang ke-11. Fasa ini ada nama dia. So ingatlah, namanya fasa pemulihan. Fasa pemulihan. Tadi darah kan di lapisan dinding uterus dah keluar. Jadi pada fasa pemulihan kita nak pulihkan semula. Nak pulihkan semula lapisan uterus. So lapisan uterus tu mula menebal. Lapisan uterus tu mula menebal. So adalah saluran darah tu mula terbina balik. Ini pada fasa pemulihan. Kita masuk fasa yang penting. Okay, this one is for the English. Nah, kalau ada pelajaran bahasa Inggeris tu, the lining of the uterine wall becomes thicker. It becomes thicker. Okay, next. Fasa yang penting. Okay, fasa subuh. Cikgu, sini ada satu permintaan dari murid ya. Cikgu ya? Jangan laju sangat. Please explain slow and steady. Mungkin boleh pelankan sikit. Ya, yeah, okay. Okay, sebab okay, saya cuba. Sebab kita di penghujung tahun, so saya ingatkan sebagai ulang kaji. Okay, it's okay. Saya akan cuba slowkan. Okay. Tadi fasa haid pertama, fasa kedua fasa pemulihan. So fasa ketiga berlaku pada hari yang ke-12. 12, 13, 14, 15, 16, 17. Okay. Kenapa saya highlight nombor 14 tu? Sebab itu kebiasaannya lah kita panggil ovum yang matang. Ovum tu dah matang, keluar daripada ovari. Cuba tengok
gambar ini lain sikit tau berbanding yang yang tadi punya. Okey ya. So iaitu saya dah bulatkan sesuatu di sini. Yang ini adalah mungkin ada yang sambil saya tanya dia boleh tap di chat kan? Cuba tapkan di ruangan murid-murid semua apakah yang telah dibulatkan di situ? Ya, cuba tapkan jawapannya. Nak lihat. Ya. Murid-murid mesti ada yang tahu kan? Mesti ada tahu jawapannya. Mesti tak mesti tahu. Saya dah berikan jawapannya. Ya, sudah ada. Okay. Ya, ya, betul. So, yang itu ovum, adalah ovum. Ramai menjawab ovum. Yes, ovum akan di ovum yang matang. Ovum yang matang akan dibebaskan dari ovari. Ovum matang akan dibebaskan dari ovari. So, proses ni dipanggil pengovulan. Pengovulan. So, pengovulan ni ingat tau dia berlaku dalam fasa subur. Dan sekiranya pada masa ini berlaku persenyawaan, maka perempuan itu akan hamil. Tapi selepas ni kita akan lihat persenyawaan ya. Murid-murid tunggu. Okay. Sampai sini. Tak ingatlah dulu. Pengovulan. Okay? Saya nak habiskan ke fasa yang keempat. Boleh kan? Kalau ada soalan boleh, boleh tanya. Teruskan. Ya, setakat ini belum ada lagi. Teruskan cikgu. Okay. Ini fasa yang keempat. Saya dah lengkapkan yang tadi 28 hari tu. Okay. So, fasa yang keempat, hari yang ke-18 hingga hari yang ke-28. Ini kita panggil sebagai fasa prahaid. Fasa prahaid. Dan kita akan lihat apa yang berlaku di dalam sistem pembiakan perempuan ni. Okay. Iaitu kalau perhatikan, lapisan uterus ini terus menebal. Fasa prahaid. Dia terus menebal. Boleh? Kalau fasa haid, kan darah keluar. Fasa pemulihan, uterus menebal sikit. Fasa subur, ovum dibebaskan. Fasa prahaid, ini terus menebal. Apakah fungsinya? Kenapa dia perlu menebal? Bila dia menebal, salur darahnya juga dia akan kaya dengan salur darah. Dia kaya dengan salur darah. Okay. Tujuannya ialah untuk bila dia menebal, dia bersedia untuk penempelan. Penempelan apa? Yang disenyawakan. Yang ini mungkin boleh cuba jawab. Ini sedang bersedia untuk sesuatu menempel di sini, lekat di sini. Ada jawapan daripada pelajar? Cikgu Chong ada jawapan tak daripada pelajar untuk penempelan? Penempelan. Ada jawapan embrio. Embrio. Nasrah Muhammad Zain kata jawapan embrio. Okay, actually betul embrio. Okay, tapi di sini saya berikan ovum yang disenyawakan. Sama aja ovum tu kalau dah disenyawakan, dia akan bentuk zigot kan? Lepas tu dia akan turun, dia akan bentuk embrio. Okay, dan sekiranya cikgu ada satu soalan daripada Kamaluddin Talib. Dia tanya adakah fasa pemulihan itu repair phase kan? Fasa pemulihan. Ya, betul. Okey. Correct. Teruskan cikgu. Tak semua saya sediakan dalam bahasa Inggeris sebab saya takut slide itu penuh dengan tulisan. Jadi mengganggu pelajar tengok. Okey. So, dan jika persenyawaan tidak berlaku. Okay. Kalau persenyawaan berlaku, maka berlaku penempelan ovum. Jika persenyawaan tidak berlaku, apa yang akan berlaku? Kita apa akan berulang semula? Persenyawaan tidak berlaku. Kita apa yang akan berulang semula? Yang ini boleh cuba type di chat. Kita nak lihat. Ya, cuma murid-murid cuba type, cuba jawab soalan tersebut. Kita apa akan berulang semula? Kita sedang belajar tentang kita. Apa yang akan ada jawapan di sini haid. Ramai yang tulis HAID haid. Yes, correct. Betul ke? Betul. Yes, betul. So jawapannya kita haid akan berulang semula. So proses tu empat fasa. Okey, fasa haid, fasa pemulihan yang repair phase tu, lepas tu fasa subur dengan fasa prahaid. Empat fasa. Okey. Seterusnya, cikgu nak tunjukkan dua gambar ni.
You rasa apa bezanya? Dan saya ada satu soalan untuk anda. Yang mana satu fasa pemulihan? A atau B? Which one is the repair phase? Okay, murid-murid tolong tapkan jawapan. Yang manakah fasa pemulihan? A atau B? Tapkan di ruangan chat A ataupun B. Ada jawapan A, ada juga jawapan B. Tira live ada jawapan B. Alia Dania menjawab A. Ada juga A, ada juga B. Bercampur-campurlah jawapannya. Okey. Kenapa saya bagi soalan ni? Sebab pengalaman saya mengajar di sekolah, sebab dia ada empat fasa kan. Fasa pertama pelajar senang ingat sebab darah keluar, fasa haid. Yang ketiga pun senang ingat, fasa dia fasa subur. You akan nampak satu ovum kan yang saya bulatkan tadi ovum. Jadi dua fasa tu senang nak ingat. Yang ini bila keluar gambar raja, kalau beri dua-dua macam ni lah, jadi akan mengelirukan. Okay. So jawapan di sini adalah A, fasa pemulihan. Sebab fasa pemulihan repair. Lapisan uterus tu dia menebal. Dia menebal tapi dia tak menebal sepenuhnya lagi. Okay. Dia akan lalu fasa subur, seterusnya fasa prahaid. Bila fasa prahaid, betul-betul tengok, dia akan menebal dengan lagi banyak. Dia terus menebal dan kaya dengan salur darah. Okay. So lepas hari ini, saya harap anda boleh bezakan fasa gambar untuk fasa pemulihan dan fasa prahaid. Okay. Okey, saya nak sambung. Yang ini untuk perempuan. Kepentingan mengurus kebersihan diri semasa haid. Nah, ini sangat penting. Untuk perempuan sangat penting. Yang pertama, kita kena tukar tuala wanita. Tuala wanita 3 hingga 4 kali sehari untuk menghindari jangkitan. Actually, jangkitan virus dan bakteria. Ingat ya? Virus dan bakteria supaya tak dapat jangkitan saluran apa? Saluran UTI. UTI itu urinary tract infection. Oh, you see, it's a Huawei字, niao tao yan. Ini kita panggil. So, budak Cina mungkin boleh faham. Okay. So, jangkitan saluran ni adalah jangkitan saluran kencing. Itu penting. Ini sebagai pengetahuan, you kena tahu. Dan yang kedua, kena mandi dengan kerap. Jangan bagi alasan ni haid ni. Semasa haid kan, kita letih dan sebagainya. Lepas tak boleh pergi bersenam ke yang lain tu, itu tak boleh. Yang itu tak betul. Kita mesti mandi, jaga kebersihan. Yang itu penting. Okey? Okey. Tadi kita ada, saya ada cerita, kita haid, satu kita haid normal 28 hari. Okay. Tapi ada juga kes orang tu kita haidnya terlalu pendek ataupun terlalu panjang. Yang terlalu panjang maksudnya haid tu normal tu 5 hari ataupun hingga 7 hari lah, kita kata 7 hari. So yang tak stabil, yang panjang tu rujuk lebih 15 hari, 2 minggu. Setiap hari darah keluar tau, 2 minggu. Itu masalah kita haid, kesan haid ni. Okey, kesan haid yang tidak stabil. Kalau tidak stabil, boleh membawa kepada masalah kemandulan. Tahu kemandulan kan? Maksudnya tak boleh dapat anak, kemandulan. Sebab susah nak tahu fasa subur. Yang kedua, kesukaran merancang keluarga. Yang merancang keluarga tu sebab anak dah ramai. Tengok ni. Tu dia. Anak dah ramai. Lepas tu dia nak dia nak dapat anak lagi pun tak macam mana kata? Dia nak stop. Dia nak mengawal kehamilan dia. Dia mengawal kehamilan. Tapi disebabkan haidnya tak stabil, jadi susah. Okay. Dan yang ketiga, masalah kesihatan seperti anemia. Okay. Contohnya macam ni. Kalau orang haid tu 5 hingga 7 hari seminggu, tapi dia 2 minggu. Jadi hari-hari turun darah banyak. So boleh menyebabkan penyakit anemia. Di mana? Nah, tengok, darah dalam badan tak cukup. Anemia sepingshe. Okay? So ada soalan sampai sini? Belum, tak ada soalan setakat ini. Yeah. Tak ada soalan. Ada soalan tu, ada soalan, okay. Bro Zikman, seorang budak. Namanya Bro Zikman, murid. Dia tanya anemia tu apa? Mungkin boleh terangkan semula. Anemia. Anemia tu tak. Dia darah tu tak cukup tau sebab darah tu keluar terlalu banyak. Maksud saya ialah bila haid kan, perempuan datang haid kan, dia akan keluar darah tu. Darah tu banyak. Bila haid terlalu panjang,
katakan 15 hari ke atas. Bayangkan setiap hari darah itu turun. Jadi menyebabkan badan awak tak cukup darah, anemia. Tu gambar tu kan dah saya dah tunjukkan, tengok. Darah tu macam separuh tak cukup. Okey. Saya harap saya menjawab soalan student tu. Okey, teruskan. Okey. Ada lagi satu soalan daripada Adam Sufi. Cikgu, macam mana yang dikatakan kitaran haid tidak teratur? Kitaran macam mana yang dikatakan kitaran haid tidak teratur? Apa maksudnya kitaran haid? Okey, kalau normal 28 hari, kitaran haid itu 28 hari. Tapi ada perempuan yang mungkin haidnya lebih 30 hari, saya anggap dia normal lagi lah. Okey, sebab bergantung kepada keadaan fizikal badan kita juga. Okey, dan haid kita mungkin dipengaruh oleh kesan lain, faktor lain. Contoh, saya bagi. Pertambahan berat badan boleh mempengaruhi haid kita tau. Ataupun ketidakseimbangan hormon. Haid ini berkaitan dengan hormon badan perempuan. Hormon tak stabil, haid dia juga tak stabil. Yang ketiga, dari segi tekanan emosi. Okay, dari stres, dia rasa dari segi emosi, dari segi tekanan dia juga akan menyebabkan haid tak stabil. Yang tak normal, contoh. Satu bulan perempuan datang sekali haid. Dia tiga bulan datang sekali. Itu tak normal lah. Dua bulan datang sekali, tiga bulan. Ada yang sampai empat bulan baru datang haid sekali. Itu tidak normal. Iaitu awak kena jumpa doktor. Awak cari doktor, doktor ada ubat untuk bantu anda. Biasanya ubat hormon, dia akan bantu anda. Okey? Ada lagi soalan? Tak apa, cikgu boleh teruskan. Okey, saya teruskan. Okey, seterusnya kita akan lihat kepada ini. Okey, pelajar, kalau you ada lagi soalan, anda boleh sentiasa type di chat, okey? Cikgu Chong akan beritahu saya. Okey. Ataupun selepas live nanti kita akan jawab juga, okey, dalam channel saya. Okey, ini proses. Ini proses apa? Tajuk kita yang seterusnya, persenyawaan. Okey, so, fertilization dan kehamilan, pregnancy. Lepas persenyawaan, akan jadi macam ini. Okey. Sebelum tu kita pergi makan dulu. Cikgu, sini ada satu soalan. Ada satu soalan dari Tira Live. Biasanya cikgu, kalau kita tidak mengamal kebersihan ketika haid, apa penyakit yang boleh kena dekat kita? Contohnya macam tukar benda tu dalam dua kali sehari saja. Apa penyakit yang boleh kena tidak mengamalkan kebersihan ketika haid? Okey, tadi saya bagi tahu dia kemungkinan mungkin jangkitan virus dan bakteria. Okey, adik-adik, okey, pad kan, tola wanita tu kita panggil pad kan. Tola wanita, cuba awak perhatikan. Lepas anda guna, awak buangkan. Kalau untuk jangka masa yang terlalu lama, contohnya 12 jam, baru awak tukarkan. Perasan tak? Kawasan tu dah mula macam koyak tau. Kan bahagian atas pad tu. Awak tengok sendiri, dia akan macam rasa koyak tau benda tu kan. Dia ada macam kapas ke sesuatu tu. Dia akan keluar dari situ. Dan awak tahu kan bahagian bawah wanita tu tempat paras kan macam macam berlubang kan. Okay, so dia kotor tau. Bila kotor, kemungkinan akan jangkitan virus dan bakteria berlaku. Dan jangkitan virus dan bakteria boleh menyebabkan yang tadi saya kata satu penyakit UTI kan. Jangkitan saluran kencing. Saluran kencing. Dan jangkitan ni selalu kena pada perempuan. Sebab tempat yang kita kencing tu pendek berbanding lelaki. Awak fahamlah. Lelaki kan dia panjang, perempuan pendek. Antara dia. So kita mesti jaga kebersihan tu. Tak nak jangkitan virus dan bakteria. Okay. Okay, kalau tak ada saya teruskan. Sebab saya nak bagi lagi. Quiz ada. Teruskan cikgu, teruskan. Okay, ya, teruskan lagi. Kita teruskan dengan makan nasi. Nampak satu mangkuk. Okay, tepi banyak sudu. Tapi ada satu sudu berjaya dekat dengan mangkuk tu. Saya harap membawa ini kepada gambaran ini, iaitu ovum dengan sperma. Ovum dengan sperma. Lepas tu, okey, sebelum tu, siapa yang hasilkan sperma? Lelaki. Sperma tu datang daripada lelaki. Ovum datang daripada perempuan. Ini semua orang dah tahu.
kita teruskan. Di mana proses itu berlaku? Kita ulang kaji sikit tentang sistem pembiakan wanita. Okay. Gambar raja ini, cikgu bagi nombor 1, 2, 3, 4, 5. Okay. Boleh tak awak type di bahagian ruangan cek? Satu ialah apa? Dua ialah apa? Okey, murid-murid semua tolong typekan jawapan di ruangan chat. Apakah nombor 1, 2, 3, 4 dan 5? Ada jawapan tak? Ha. Aha. Okey. Belum ada lagi, belum ada lagi. Okey, okey, okey. Saya tunggu, saya tunggu. 1, 2, 3, 4, 5. Okey, 1 Faraj. Okay. Satu dari Suresh Raj Faraj. Okay. Satu ialah Faraj. Mm-hmm. Okay, mm-hmm. Dua ialah Uterus dari Sharifah Yasmin. Tiga ialah tak nampak tiga ialah ovari. Cuba jawab. Ada. Apa? Betul. Tiga ialah ovari. Kita cervix. Belajar bersama. Kita belajar. One Suriana, jawapan dia cervix. Dua. Afrina Haini, jawapannya satu Faraj. Okay. Okay. Aina Zakira, okay. Nombor dua cervix. Sambil itu, cikgu, okay, berikan jawapan dia. Sebab ini penting, kamu mesti ingat tempat-tempat ini semua organ ni. Okay, yang pertama, Faraj. Okay. Bila masuk sikit lagi adalah cervix. Cervix. Yang ketiga adalah ovari. Okey. Yang keempat tube falopia. Dan yang kelima adalah uterus. Okey, bagi yang jawab betul, tanya. Yang salah pun tak apa. Kan kita tuition malam ni, kita belajar bersama-sama. Lepas malam ni, kamu akan ingat. Ramai yang jawab betul, cikgu. Budak kita semua ni pandai. Ramai yang betul. Ramai yang betul. Okay, so saya nak teruskan. Okay, seterusnya. Nampak tak satu macam bola saya masukkan di sini? Yang warna merah. Okay, warna merah itu adalah ovum. Ovary akan bebaskan ovum. Okay. Pada, ingat balik, fasa subur. So, fasa subur, ovum akan ovum yang matang akan dibebaskan dari ovari. Okey, bebaskan daripada ovari. Okey, gambar tadi kita dah lihat sperma. So, sperma akan masuk melalui faraj dengan banyak. Okey, dia akan berenang dengan banyak. Okey, dia akan sampai sini. Tengok, sperma memang banyak. Dari situ nampak sperma itu kecil berbanding dengan ovum. Sperma akan banyak masuk melalui faraj, melalui cervix dan ke sini. Dan sekiranya pada masa persetubuhan. Persetubuhan. Faham kan? Lelaki dan perempuan selepas kahwin kan dia tidur bersama persetubuhan tu. Berlaku persetubuhan, sperma akan masuk dan berlaku semasa fasa subur. Iaitu ovum dibebaskan ovari. Ovum akan bertemu dengan sperma dan maka berlakulah proses persenyawaan iaitu bentuk zigot. Proses persenyawaan ini berlaku di tube falopia. Okay. Sperma dan ovum dating di tube falopia. Seterusnya, selepas dating, zigot ini dia akan membahagi menjadi satu berbola sel yang kita panggil sebagai embrio. Okay. Zigot tu kan, dia akan bentuk embrio. So, embrio ini akan menempel di dinding uterus. Itu sebabnya semasa prahid itu kan, fasa yang terakhir, fasa prahid. Lapisan dinding uterus tu semakin menebal. Okay. Dia men-standby tau. Dia standby, dia bersedia menerima embrio. Okay, penempelan embrio. Okay. Sekarang kita lihat embrio dalam kandungan ibu. Ya, ini masa Cikgu Ong. Aha. Cikgu Ong, ada satu soalan daripada Adam Sufi. Aha. Dia tanya cikgu, berapa lama tempoh matang ovum? Berapa lama tempoh matang ovum? Tempoh matang bagi satu ovum. Saya rasa tempoh hayatnya kan, rasanya berapa hari dia boleh bertahan
Itulah berapa, pemahaman saya lah. Berapa hari ovum tu boleh hidup. Boleh hidup. Rasanya lah, rasanya. Selepas dia bebas daripada ovari, ovum boleh hidup selama 2 hari. Sebab tu ada tempoh subuh, nak ingat tak fasa subuh? Fasa subuh tu kan dari tempoh tu dari 14-13, 14-15. Itu kebiasaannya hari dia. Maksudnya kalau tempoh 2 hari tu, persenyawaan, persetubuhan tak berlaku, maka tiada persenyawaan, jadi perempuan tu tak boleh hamil. So actually 1 bulan kan, baru 2-3 hari aja kemungkinan perempuan tu hamil. Hari-hari yang lain tak hamil. Jika kita haid perempuan tu normal, stabil 28 hari baru boleh kira. Kalau tak normal, macam mana anda kira? Tempoh hidup tu betul lah, 2 hari. Kalau sperma lama sikit. Sperma boleh hidup 3 hingga 4 hari. Okay, ada di sini cikgu, ada satu soalan dari Syai Ashraf. Cikgu, kalau sperma masuk pada fasa prahaid, macam mana? Kalau sperma masuk pada fasa prahaid, Perempuan tu tak mengandung lah. Sebab ovum dah mati. Ovum kan tempoh fasa subuh, dia lepas kan. Contoh lepas pada hari ke-14, 14, 15. 2 hari katakan. So ovum dah mati. So sperma masuk pada masa fasa prahaid, perempuan tu tak mengandung. Itu saja. Okay. Right. Silakan cikgu teruskan. Okay, saya harap saya jawab soalan student. Okay, yang ini adalah, ini saya cuma nak pergi sepintas selalu sebab saya nak ada lagi satu bahagian lebih penting untuk anda. Okay, ini embryo. Embryo ni, tengok dia membesar. Ini minggu 1 hingga 4. Okay, dia ada ekor lagi tau. Nanti masuk minggu yang ke-7 hingga 9. Okay, dia mula ada hidung, ada hidung, ada telinga, ada jari. Okay, lepas tu dia akan masuk lagi ke makin macam bayi. Bukan. Kita tak panggil bayi, kita panggil apa? Fetus. Peringkat ini kita tak panggil sebagai fetus. Embryo dan membesar jadi fetus. Okay, pada minggu 10 hingga 19. Seterusnya dia akan membesar lagi. Tengok. Makin macam bayi. Inilah anda. Itulah saya. Okay. Cikgu ada satu soalan. Saya interrupt sekejap. Daripada cikgu, dari Aida Shah. Cikgu, kalau ada penempelan embrio pada dinding uterus, masih ada proses haid? Apa? Kalau ada penempelan, masih ada proses haid ke? Sebaik saja embrio menempel ke dinding uterus, haid akan terus stop. Ingat tau, sebab haid itu adalah darah yang keluar berserta apa? Ingat balik, lapisan uterus. Okey, lapisan dinding uterus. Lapisan dinding uterus itu tempat tau. Tempat nak bagi embrio itu hidup. Nak tempat tinggal dia. Okay. So, haid tu lapisan dinding uterus, darah dan juga ovum yang tidak disenyawakan. Bila ovum dah disenyawa, jadi zigot bentuk embrio, embrio dah menempel pada dinding tu, haid stop. Stop berapa lama? Stop lah sehingga perempuan tu melahirkan anak dia. Jadi, kalau nanti awak dah kahwin, okay, awak dah kahwin, lepas tu akan berlaku persetubuhan kan? Lepas tu the next month awak tunggu, haid tak datang, kena pergi check doktor sebab takut awak mengandung. Itu saja. Boleh? Okay. Cikgu teruskan. Tak ada, setakat ini belum ada. Cikgu teruskan. Pelajar masih boleh terus bagi tanya soalan. Okay. Jadi bayi tu, bukan bayi. Fetus tu dah semakin menyerupai bayi dan akhirnya akan macam ni. Ini nanti saya cerita lagi. Okey, ini berlaku pada minggu ke-38 hingga minggu ke-40. Okey. Dan sekarang kita nak belajar dalam ini, dalam fetus, kedudukan fetus dalam sini. Macam ni. Fetus tu, dia kan duduk dalam uterus kan? Okey. So, saya mulakan dengan huruf Y ni. Saya rasa you tahu jawapannya. Okay, Y ini adalah fetus. Thai-er. Y itu adalah fetus. Thai-er. Okay. Tak payah cakap banyak, nanti dia akan membesar kan? Membesar, bila keluar akan jadi bayi. Ini yang saya dah highlight kan? Okay, saya dah highlight kan warna merah ni. Ini adalah placenta. Bahasa Inggeris juga placenta. Cuma spelling, the difference is the spelling. Not S, it's C. 华语是胎盘,
Okay, saya tulis sedikitlah sebab belajar Cina kan dia susah nak ingat. Ha, macam ni dia senang ingat. So kenapa pentingnya placenta? Okay. Fetus macam juga manusia, kita perlu makan. Kita perlu oksigen, bernafas oksigen, bebaskan karbon dioksida. Dan kita akan kencing berak. Okay. So itu berlaku. Cikgu-cikgu ada satu soalan di sini daripada Adam Sufi. Cikgu, boleh ke berlaku sperma mati sebelum tempoh matang? Boleh ke berlaku sperma mati sebelum tempoh matang? Okey, maksudnya tadi saya anggap tempoh matang tu tempoh hidup ah, tempoh hidup sperma tu. So biasa sperma boleh hidup 3 hingga 4 hari. Sperma boleh mati. Kalau sperma katakanlah sperma lelaki itu mati, artinya sperma tak kuatlah. Lelaki tu tak kuat, jadi tak boleh dapat anak. Kan dari faras dia kena berenang masuk ke tiub falopian kan. Kalau mati tengah jalan, macam mana boleh dapat anak? Itulah antara masalah sperma yang kita kata sperma tidak subur, sperma tidak berkualiti. Tapi setiap orang tak sama kan? Itu aja jawapan saya. Okey? Okey, teruskan cikgu. Okey. Sorry, ada lagi satu soalan dari Kaisara Patricia. Cikgu, kenapa kita ada tali pusat? Kenapa kita ada tali pusat? Yeah. Okey, saya akan jawab soalan ni dalam slide ini. Okey, tunggu saya jawab sekarang. Selepas saya cerita placenta. So, placenta, antara fungsi placenta ialah membekalkan makanan dan oksigen kepada fetus. Dia bagi makanan, oksigen kepada fetus melalui tali pusat. Melalui tali pusat. Dan mengangkut karbon dioksida. Oksigen kepada fetus. Fetus kan bernafas. Dia bebaskan karbon dioksida. Jadi dia mengangkut karbon dioksida dan bahan kumuh. Bahan kumuh maksudnya dia kencing, dia berak. Kita panggil bahan kumuh. Okay. Bahan kumuh daripada fetus. Kepada siapa? Kepada ibu. Dia akan bawa keluar kepada ibu dan ibu akan tolonglah. Okey, itu fungsi placenta. Next, anda nampak tali yang saya dah highlightkan dengan merah hitam ni. Yang ini adalah tali pusat. Soalan yang pelajar tadi tanya. Umbilical cord. Ini bersama dengan qi tai. Okey, tali pusat. Okay. Tali pusat ini adalah satu tube tau. Dalam tu adalah darah. Dalam tu ada darah. So, di mana dia untuk mengangkut darah kepada dan daripada fetus. Maksudnya boleh angkut darah tu kepada fetus dan juga daripada fetus. So, daripada fetus kepada placenta. Dia macam satu jambatan menghubungkan placenta dengan fetus. Saya harap saya menjawab soalan student tu. Cikgu ada sini ada suatu soalan. Soalan dari Zakwan Danish, dia tanya, cikgu ada kahut tak? Cikgu ada kahut tak? Kahut tak ada, quizzes ada. Quizzes ada anak-anak semua, jangan ada masa untuk ada permainan quizzes. Ya. Ada quizzes. Yeah. Okey ya. Tunggu sebentar lagi ya. Saya habiskan sikitnya, sikit je. Okey, next adalah sini M Nayon. Okey. So dalam amnion tu dia macam satu pundi. Dalam pundi tu ada mengandungi bendalia. So itulah bendalia amnion. Okay. Bendalia amnion fungsi utama. Fungsi utamanya adalah untuk melindungi fetus daripada kecederaan. Okay. Dia macam satu cushion. Okay. Menyerap gegaran jika berlaku gegaran. Supaya fetus tu dapat dilindungi. Okay. Saya nak teruskan sebab ada yang tak sabar nak main quiz ni. Okay, placenta. Okay, ni. Tengok fetus tu dah pusing ni, dah standby. Oh, saya nak keluar ni, nak standby. Okey. Jadi, ini fetus terbentuk dengan lengkap. Bila terbentuk lengkap, badan fetus berputar sehingga kepalanya menuju ke arah cervix. Ingat balik cervix tu. Okey. Bila keadaan macam ni, dinding berotot uterus mengecut dengan kuat. Dinding mengecut dengan kuat, amnion akan pecah. Ingat balik tadi, amnion di dalam ada apa? Bendalia amnion. Bila dia pecah, bendalia akan dibebaskan. Bendalia amnion tu, dia macam cecair tu. Okey, dibebaskan. Bila ada, saya rasa you faham lah. Bendalia amnion dibebaskan,
dan fetus ditolak keluar dari uterus melalui faraj. Maka lahirlah seorang bayi ke dunia ini dan terus membesar menjadi guru-guru. Ah, tengok, ah semua ni, cikgu panitia sains PT3 Ayu. Ah, semua orang ni melalui proses ini, termasuk anda dan termasuk saya. Okay, yes, cikgu di sini ya. Ada soalan ya. Ada soalan ya, dan sebelum kita berhenti rehat sebentar, ada satu soalan. Cikgu, kalau ibu tu tidak makan selama 2 hari, apa berlaku kepada bayi itu? Dari soalan dari Avinash 25. Kalau tidak makan 2 hari, apa berlaku pada baby? Okay. Setahu saya, baby tak kisah tau. Bukan baby lah, fetus di dalam kandungan tu dia tak kisah. Dia akan serap segala nutrien daripada badan ibu dia. Dan saya rasa ibu mengandung tak mungkin tak makan 2 hari. Kecuali betul-betul dalam keadaan tak ada makanan. Cuba tanya ibu yang mengandung tu. Kebiasaannya lapar kan? Kecuali waktu mungkin 3 bulan pertama, kan dia selalu nampak dia tak boleh makan kan? Tak boleh makan pun kena makan. Nak tambah sikit lah, saya ada jawapan nak tambah sikit. Sebab kita ada makanan simpanan kan dalam badan kita. Kita ada fat, ada apa tu, lemak. Lemak tu boleh digunakan untuk dioksidakan, untuk menghasilkan tenaga, untuk membekalkan tenaga kepada fetus, jadi tak menjadi masalah ya, tapi tidak baik untuk kesihatan lah, tidak baik ya, jangan tak makan. Harap-harap menjawab soalan. Harap-harap menjawab soalan. Jadi sekarang kita akan, saya akan jana link quizy dan sebelum tu kita akan iklan sekejap. Ya, kita berhenti rehat sebentar. COVID-19 semakin menular. Sekolah-sekolah terpaksa ditutup. Bagaimana dengan nasib pendidikan anak-anak kita? Sebagai ibu bapa, kita pastinya mahukan yang terbaik untuk anak-anak. Tetapi, mengapa bebankan diri dengan kelas tuition yang berbayar sedangkan ada yang percuma? Akademi YouTuber Malaysia, inisiatif dari IDIDIK dan Kelab Guru Malaysia, membawakan anak anda kelas dalam talian secara percuma, secara langsung oleh guru-guru dari seluruh negara. Maklumat lanjut, layari www.academyyoutuber.com. Okey, kita kembali sekarang. Okey, jadi Cikgu Ong boleh berikan arahan kepada anak-anak semua macam mana nak masuk untuk cikgu, main. Cikgu Chan dah copy tak link quizy tu ke komen kepada pelajar? Okey, anak-anak saya semua lihat pada chat ruang komen. Saya dah bagi kepada link quizy. Ada link untuk quizy. Yes. Yes, good. Dah masuklah. Sri Ampangan, dah 3 orang masuk. Yes, 4. Okay, cuba you klik. Tunggu, kita tunggu sekejap. Rasanya boleh sampai berapa orang. Okay, good. Okay, cuba masuk. Okay, cuba masuk. Soalan tak susah. Okay, kita akan main. Okay, 5 minit. Lepas tu, kita akan balik kepada stage lagi. Selepas main, anda masih tunggu sebab cikgu akan tanya soalan lagi. Anda boleh naik ke stage untuk jawab soalan bersama saya, bersama Cikgu Chong, bersama Cikgu Chan. Okey, dah 48 orang. Okey, bagus. Ada lagi tak? Okey, 52. Okey, 54. So, ada lagi tak yang nak join? Cikgu Chong, rasanya kita boleh sampai berapa penonton malam ni? Hari ni, malam ni ialah 97 yang sedang menonton sekarang. Okay. 97, ya. Harap-harap semua boleh masuk. Okay. Sebab dah 77 orang. Okay. So, 78. Sebab I nak klik start supaya semua orang boleh mula jawab sekarang.
Oh, ada murid tanya dapat hadiah ke nanti cikgu? Adakah hadiah untuk nanti? Untuk yang first one, kita akan lihat. First one boleh dapat hadiah. Murid yang dapat tempat pertama akan dapat hadiah. Wah, seronoknya anak-anak semua. Dapat ilmu dan juga dapat hadiah. Ya, okay, okay, dah 80 semua masuk, ya, semua masuk. Okay, so 90. Oh, berarti semua dah masuklah. 97 kalau tak silap di sini. Sekarang berapa sudah masuk, cikgu? 91 lah, saya rasa kita boleh start lah. Oh, ya, ya. Okay, okay, boleh. Di sini sudah okay, 92. Okay, okay. Cikgu, so boleh mulakan. Okay, quiz tu 5 minit saja. Okay, masih ada lagi yang masuk, 92. Okay, I click start lah. Okay, start. Oh, soalannya kami tak nampak ya, Cikgu Ong? Kuisi tak nampak. Tak nampak. Saya sekarang menunggu-nunggu soalan tapi tak ada soalan. Kita hanya nampak yang nampak. Top berapa? Oh, mereka saja yang nampak lah ya sekarang. Murid saja yang nampak. Kami tak nampak soalannya. Okey. Kita lihat kedudukannya bertukar-tukar. Setakat ni macam tak nampak jelas ya. Nasyarah, Kasrina, mantap. Ini macam tak gerak sekarang. Kenapa? Ya, macam sudah freeze. Ada. Apa ada gerak. Freeze, Tapi music masih berjalan. Ya loh. Soalan stop. Oh, dia kata soalan stop. Ada feedback daripada murid. Cikgu, soalan stop. Ya. Kenapa dah end tak habis jawab? Soalan stop. Mungkin boleh share semula ke macam mana? Oh. Ada feedback. Dia kata soalan end. Soalan tu saya nampak dia end. Ataupun kita nak cuba semula? Okey, mungkin tiba-tiba end. Dia kata tiba-tiba end, cikgu soalan stop. Dua soalan je. Tiba-tiba stop. Okay, saya dah klik end. Sebab I tak tahu kenapa. Mungkin boleh mula semula. Kita ada masa lagi tak? Kita ada masa untuk mula lagi tak? Okay, cikgu minta maaf. Sebab pagi saya try memang okay tau. Saya memang dah try buat. Memang tak ada masalah pun. Okay. Mungkin boleh cuba semula. Tapi soalan tu dah okay kan? Okay, if I start a live quiz again, okay, I continue. Okay, murid-murid sabar ya, kita cuba semula. Murid-murid sabar. Okay, student nak link kan? Student nak link. Okay, saya copy ke, saya paste ke link. Cikgu paste kan ke private chat? Mungkin Cikgu Chan boleh paste kan? Saya paste link tu. Paste link. Okay, cikgu. Okay, student dah boleh masuk balik. Saya cikgu tengok, sangat minta maaf chan. sebab okay. Saya tak tahu kenapa dia tak jalan. Ada dia kata invalid code, cikgu. Betul ke? Saya invalid code. Murid-murid tolong beri beri feedback di ruangan chat, boleh ke? Boleh ke masuk untuk yang ini? Saya rasa boleh ya, sebab saya rasa masih macam semua masuk, semua masuk. Cikgu Chong, Cikgu Chong, you nampak kan paparan joinmyquiz.com dengan join nampak, and enter. Okay, saya nampak. Kalau student tak boleh, dia boleh juga ini, tapi susah. Dia kata boleh. Sekarang sudah boleh. Sekarang kata boleh. Mereka kata boleh. Okay, kita tunggu. Okay, dah 90 orang. Okay, boleh start lah rasanya. Okay, so I click start. Okay, saya berdoa dia berjalan dengan lancar.
Okay, sekarang yang mendahului ialah Haziq, SMK yes. Sungai Pusu. Ya, sekarang Alia Dania, okay. Okay, nombor dua Nurul. Sekarang dia bertukar kedudukan Wei Wen. Tapi Haziq masih bertahan. Okay. Okay, sekarang ada empat orang yang menduduki tempat pertama. Katrina, Nurul, Wei Wen. Okay, Alia pula, Alia Dana telah mendahului dengan Nurul. Okay, nombor tujuh. Tujuh soalan yang betul. Alia Dania. Satu lagi. Tujuh maksim. Yang paling tinggi ialah tujuh. Kasrina. Alia Dania. Okay. Apa lagi tak nampak? Nurul. Ha. Sembilan pula. Alia Dania. Okay. Ni macam racing lah. Macam berlumba-lumba. Okay. Sepuluh. 10 soalan je. Ini berapa ya cikgu? 10 soalan. 5 minit 10 soalan. Sebab satu soalan 30 okay. saat. Kita ada 3 orang murid. Kita ada 3 orang murid yang mendapat 10 markah. 10 jawab soalan dia akan yang betul. Tak dapat lagi ramai. Ada quiz yang smart ke belum, cik? Okay, dah 5 minit belum ah? Cikgu Chong, dah 5 minit belum? Sebab ramai dah jawab habis. Okay, saya bagi lagi tempoh masa 1 minit. Selepas tu saya klik end. Okay, 1 minit lagi. Okay. Okay, internet. Okay, so saya rasa dah okay. So kita pun dah dapat keputusannya. Okay, boleh? So saya akan klik end untuk kita teruskan ke sesi seterusnya. Rasa macam kesian pula ada pelajar masih tengah menjawab. Okay, masa tu 5 minit dah hampir sampai. Okey, saya akan klik end sekarang. Okey, boleh ya? Saya akan klik end sekarang. Kita akan lihat pemenang kita pada malam ini. Okey, so siapa pemenang dia? Yang pertama, Aisyah Umaira. Okey, so Aisyah Umaira number first. Nanti Aisyah PM cikgu ha. Okey, yang bawa juga sangat bagus kan? Tengok ramai yang dapat 100% betul. Okay, soalan tu taklah susah sangat. Yang penting anda faham konsep dia. Okay, so cikgu akan kembali kepada yang seterusnya. Okay, this one. Okay, saya harap anak murid seronok main. So, sempat lagi tak kita kalau panggil seorang dua untuk naik ke stage? Kita 5 minit lagi. Empat kalau seorang dua. Rasanya empat. Okay. Bagilah okay. Satu dua orang tu peluang. Okey, kita bagi satu dua orang satu atau dua orang tu untuk peluang naik ke stage. Boleh. Saya pilih soalan sebab saya dah sediakan soalan. Kita bagi soalan simple-simple aja. Saya dah bagi tak boleh pula sebab awak nak nampak kan. So kita pergi ke soalan seterusnya. Okey, tak apa. Ini dah tahu 28 hari. Okey, kita pergi kepada soalan dua. Okey, kita tengok. Ada tak siapa yang akan naik ke stage untuk jawab soalan ini? Namakan fasa kedua dalam kita haid. Kita bagi peluang kepada dua orang pelajar untuk naik ke stage pada hari ini. Siapakah budak yang bertuah itu?
Cikgu Chong ada tak student? Hello. Ya, hello. Yes. Boleh bagi tahu nama dan sekolah? Okay, nama saya Sekolah Ridi dari SMK Putrajaya. Oh, SMK Putrajaya. Okay, apakah jawapan anda? Pasal kedua dalam kita haid. Kita belajar empat fasa, fasa yang kedua. Ya, tapi saya ingat bahasa Inggeris ya, repair phase. Okay, good, repair phase. Okay, bahasa Inggeris pun sama aja. Okay, so bahasa Melayu adalah fasa pemulihan. Okay, tahniah. Okay, pelajar ini. Okay, sini ada soalan. Sebenarnya ada tiga soalan. So, cuma masa aja. Okay, ada tak student yang naik ke stage sekarang boleh jawab soalan 3A? Dia berat badan asyik bertambah. Adakah mempengaruhi kita haid? Semua peringatan di sini, jika ingin masuk ke studio, anak-anak semua mesti buka kamera. Dan juga buka haid. Ya, tolong buka kamera. Kalau tidak buka kamera, kami tidak akan naikkan ke pentas. Okey, harap ambil maklum. Okey, kini ada seorang murid bernama Harini, anak perempuan Kamala Nathan. Okay, hari ini. Dipersilakan ya. Jawab nama hari ini. Apakah jawapan? Benar. Benar. Okay, tanya betul. Jawapannya kita lihat benar. Pertambahan berat badan mempengaruhi kita haid. Okay, one more the last question. Seseorang perempuan akan mengalami haid sehingga meninggal dunia. Okay, betul atau salah? Pelajar lain juga boleh cuba jawab di bahagian chat. Lain. Cuba jadi bagian check. Nah, kita pilih seorang yang betul naik ke stage. Okey. Cuba tekan link kah. Okey, ada Zakwan Danish. Yes. Zakwan Danish. Mhm. Ya, Zakwan Danish, apa jawapan Zakwan? Zakwan, sila jawab. Buka mic. Buka mic Zakwan. Tak ada suara ya? Oh, tak ada suara. Hello. Tak ada suara. Okey, mungkin kita kena pilih lagi peserta lain. Okey, lagi seorang. Okey, last one. Okey, last one. Siapa yang nak naik? Siapa yang akan naik? Okey, kita ada Hishwara Rao. Yeah. Okey, tolong buka mic tolong buka kamera Hishwara. Ini ke betul ya? Ada. Ada jawapan tak? Ada jawapan tak Hishwara? Betul atau salah? Mama. Ya. Okey, saya rasa kita pilih lagi murid yang lain. Di bahagian. Okey, boleh, tak ada masalah. Okey, cepat seorang lagi saja. Okey, ada lagi? Okey, masuk ke studio untuk last kali ya, soalan yang terakhir sekali. Yes, soalan terakhir untuk kelas malam ini. Okey, betul atau salah? Muhammad Danish. Muhammad Danish. Okey, Muhammad Danish, sila jawab. Saya rasa salah. Okey, memang jawapannya salah. Okey. So, sampai betul. Saja. Jawapannya betul. Okey. Betul maksudnya jawapannya betul. Jawapannya betul. Tanya bagus. Baru betul. Saya salah. Okey, betul. Okey. Jawapan anda betul. Okey ya. Terima kasih. Okey, sampai sini untuk kelas. Okey, terima kasih semua. Hari ini. Okey.
Okay, so terima kasih atas perkongsian ilmu dari Cikgu Ong tadi. Okay, ada apa pesanan untuk murid-murid semua daripada Cikgu Chan? Ya, Cikgu Chan yang berada di pentas. Ada apa patah dua kata daripada cikgu semua? Cikgu Chan? Selaku host malam ni. Hello semua. Saya Cikgu Chan. Jangan lupa hari Sabtu ni ke pukul 12:30 ada kelas dengan cikgu. Okey, ingat ya. 12:30 hari Sabtu 12 Disember ni. Okey, okay. Terima kasih. Jumpa kamu di sini. Okey, Cikgu Hasifah selaku pemerhati, Cikgu Hasifah tolong berikan kata penggulung. Saya mengucapkan tahniah kepada Cikgu Ong. Ya, menariklah tadi ya, budak pun seronok. Okey. Tahniah kepada pelajar-pelajar yang setia bersama kami. Jangan lupa subscribe like channel Cikgu Ong ya. Okey, itu saja. Terima kasih. Ya. Yeah. Okey. Dan daripada Cikgu Hani. Ya, yeah, Cikgu Hani ada apa-apa pesanan untuk murid-murid semua? Okey, ada mesti ada. Okey, kamu semua terkejut tak malam ni? Kenapa bukan Cikgu Hani? Okey. So, perkenalkan ini semua ahli panitia Sains 23. Kita ada Cikgu Ong eh. Tadi persembahan yang sangat hebat dan anak murid pun sangat seronok. Okey, so nanti jangan lupa hari Sabtu jam 12:30 tengah hari bersama dengan Cikgu Chan. Okay, Cikgu Chan eh, kita akan sambung pembiarkan siri yang keempat. So, sebab petanda sokongan, sekali lagi Cikgu ingin ingatkan support channel Cikgu Ong. Subscribe channel Cikgu Ong, Cikgu Chong, Cikgu Hasifah, Cikgu Chan dan juga Cikgu Hani bagi yang belum. Okay, tanya semua eh, tanya. Terbaik malam ni. Okay, teruskan Cikgu Chong. Ring sijil eh, jangan lupa ring sijil. Ya. Okay, last kali tolong Cikgu Chan letakkan link sijil. Okay, dan last kali saya jemput Cikgu Ong untuk memberikan kata-kata akhir kepada murid-murid pesanan. Ya, yeah. Cikgu Ong. Okay, Cikgu Ong sangat berterima kasih kepada yang setia bersama saya selama satu jam ni. Ini first kali saya live kan dalam IUPT3 dan juga ahli-ahli panitia yang lain akan live lagi, akan berkongsi ilmu tentang sains. So jangan lupa support Cikgu channel Cikgu Ong. Okey, jangan lupa subscribe channel saya dan juga support juga channel-channel cikgu lain dalam Academy YouTuber. Okey ya? Subscribe channel saya. Okey, terima kasih. Semoga awak dapat manfaat ilmu. Okey, boleh kunjung ke channel saya dan boleh juga tinggalkan komen, saya akan jawab soalan anda. Okey. Okey, last kali daripada Cikgu Chong. Okey, perhatikan anda link sijil telah pun diletak di ruangan chat. Jadi ingat ya murid-murid semua, anda perlu isi bermula selepas kelas ini habis ya, bukan sebelum. Jadi selepas kelas ini habis cepat-cepat isikan link itu menggunakan email e-didik. Kalau tidak, perlu mohonlah daripada sekarang. Okey, so tolong isikan dan masanya adalah selama 30 minit sahaja. Jadi jangan lewat daripada pukul 9:30. Okey, so saya memohon murid-murid semua untuk berikan sokongan kepada Cikgu Ong yang telah meluangkan banyak masa untuk menyediakan slide yang menarik dan juga sangat-sangat cantik ya, dan sangat menarik dan juga quizzes yang begitu menarik tadi. Jadi saya harap semua akan menonton video-video Cikgu Ong dan juga cikgu-cikgu di sini. Okay, kami committed untuk memberi pengajaran yang terbaik untuk anda anak semua. Okay, so sekian sahaja daripada kami semua. Sekian sahaja dan kita jumpa lagi di lain masa. Okay, bye-bye. Dibawakan kepada anda oleh Academy YouTuber.